dan keluarga seluruh Kereta saya, pemain 12 tahun dan pemain lainnya yang dengan dewa ini. Terima kasih diberi peluang. Yang pertama, saya cuma nak mengumumkan keputusan kita umumkan daripada nombor 10 kategori lelaki 12. Baik, nombor 10 Muhammad Nur Afiq Muhammad Yazid Jom Kupok. Nombor 9 Muhammad Syahrul Arjuan Zainuddin Jom Kupok. Nombor 8 Muhammad Asmawi Kamsani Zon Pekananan. Nombor 7 Ahmad Nur Halim Burhan Zon Pekok. Nombor 6 Umarul Zaki Dalil Zon Bandar. Nombor 5 Muhammad Nur Sazani Muhammad Zaini Zul Kupok. Tempat keempat Muhammad Arif Sohaili Zul Kupok. Nombor 3 Muhammad Rawi Rostam Zul Kupok. Tempat kedua, Donai Johan Muhammad Syed Shaw Piyudin Syamsuddin Zul Kupok. Tahniah Zul Kupok. Dan Johan Kejawatan Catur MSSD Zul Kupok Zul Kupok Darah Pontian tahun 2009. Dari Zul Kupok Muhammad Mahathir Hasnan. Bawah 12 tahun perempuan. Tempat ke-10 Norliana Sakun Jom Kena. Norliana Sakun. Tempat ke-9 Nuriza Akira Gulam Saidi Zul Kupok. Tempat ke-8 Syahru Syalidur Mira Syafini Zul Kupok. Tempat ke-7 Nur Hidayanti Muhammad Zul Kupok. Tempat ke-6 Siti Nurasikin Zakaria Zul Bandar. Tempat ke-5 Nur Iza Atika Hashim Zul Bandar. Tempat ke-4 Nur Farahin Sairan Zul Kupok. Tempat ke-3 Nadra Nur Fazlin Azmi Zul Kupok. Naik ke-1 Fatin Muhammad Hatta Zul Kupok.
Johan. Aina Atika Johari, John Brown. Terima kasih. Pertanyaan pada yang menang, dan seperti kita diumumkan bahawa kedudukan 6 terbaik.